Podcast ini dirakam semasa Perintah Kawalan Pergerakan Berkuat Kuasa. Anda sedang mendengar Shockcast Original. Shock. Isra' dan Mi'raj, satu malam yang bersejarah lagi sangat luar biasa. Pada malam tersebut, Nabi Muhammad SAW telah melakukan perjalanan jauh yang dinamakan Isra', yakni dari Mekah ke Baitul Maqdis, Palestin. Kemudian dari tempat tersebut, baginda naik ke langit yang dinamakan Mi'raj. Dimulai dengan langit yang pertama hinggalah ke langit yang ketujuh. Selepas itu, Nabi Muhammad SAW naik pula ke Sidratul Muntaha sehingga sampai ke satu tempat yang bernama Mustawa. Perjalanan roh dan jasad itu berlaku dalam masa yang amat singkat. Terjadinya ia pada 27 Rejab, yakni setahun sebelum Nabi Muhammad SAW berhijrah ke Madinah. Ia perjalanan luar biasa yang merupakan satu mukjizat besar bagi Nabi Muhammad SAW kerana belum pernah ada manusia yang melakukannya sebelum baginda. Dalam bingkisan kali ini, kami kongsikan beberapa peringatan penting yang pastinya amat signifikan dalam perlumbaan kita meraih dunia dan mengejar akhirat. Ayuh semua kita dengarkan kisah Isra' dan Mi'raj. Dalam kembara agung peristiwa Isra', yakni perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Al-Aqsa, Nabi Muhammad SAW telah diperketemukan dengan beberapa peristiwa simbolik yang amat luar biasa lagi mengesankan. Pertama, Nabi Muhammad SAW menyaksikan kaum yang sedang gigih bercucuk tanam dan menuai hasil tanaman. Namun anehnya, apabila dituai, hasil tuaian yakni buah keluar semula seolah-olah belum lagi dituai. Hal ini berlaku berulang-ulang. Tahukah anda apakah sebabnya? Rasulullah SAW diberitahu oleh Jibril, itulah kaum yang berjihad fisabilillah yang digandakan pahala kebajikan sebanyak 700 kali ganda, bahkan sehingga gandaan yang lebih banyak. Kedua, kala sedang Isra', Nabi Muhammad SAW terhidu sebuah tempat yang berbau harum. Kata Jibril, itulah bau kubur Masita, tukang sisir rambut anak Fir'aun bersama suami dan anak-anaknya, termasuk bayi yang dapat bercakap untuk menguatkan iman ibunya yang telah dibunuh oleh Fir'aun. Seterusnya, yang ketiga, Nabi Muhammad SAW terlihat sekumpulan orang sedang menghantuk-hantukkan, memecahkan kepala mereka. Sungguh aneh kerana setiap kali kepala mereka dipecahkan, ia sembuh kembali. Perlakuan itu diulang lagi dan lagi. Maka Jibril memberitahu Rasulullah SAW, itulah orang-orang yang berat kepala mereka untuk sujud, yakni sembahyang. Berikutnya, Nabi Muhammad SAW terlihat sekumpulan orang yang hanya menutup kemaluan mereka dengan secebis kain. Lebih menghairankan, kelihatan mereka dihalau seperti haiwan ternakan. Bukan itu sahaja, mereka makan bara api dan batu dari neraka Jahanam. Lalu Jibril menerangkan, itulah orang-orang yang tidak mengeluarkan zakat harta mereka. Perjalanan agung Isra' diteruskan. Kali ini, Nabi Muhammad SAW menyaksikan satu lagi pemandangan aneh. Di hadapannya, satu kaum, lelaki dan perempuan, sedang memakan daging mentah yang busuk, sedangkan daging masak ada di sisi mereka. Lantas Jibril menyahut, itulah lelaki dan perempuan yang melakukan zina, sedangkan lelaki dan perempuan itu masing-masing mempunyai isteri maupun suami yang halal dan baik. Dalam situasi seterusnya, Nabi Muhammad SAW terkejut apabila melihat seorang lelaki sedang berenang dalam sungai darah. Sambil berenang, tubuhnya dilontarkan batu. Melihat kejadian itu, Jibril berkata, itulah orang yang makan riba. Perjalanan Isra' diteruskan lagi, sehinggalah Nabi Muhammad SAW ditemukan pula dengan seorang lelaki yang sibuk menghimpun seberkas kayu. Semakin lama, semakin bertimbun kayu yang dihimpun. Akibatnya, si lelaki tidak berdaya memikul kayu-kayu itu. Peliknya, kayu-kayu terus ditambah, bertimbun-timbun. Lalu, Jibril memberi penjelasan. Itulah orang yang tidak dapat menunaikan amanah, tetapi dia masih menerima amanah yang lain. Perjalanan Isra' diteruskan lagi.
Namun Nabi Muhammad SAW terhenti apabila terlihat satu kaum sedang menggunting lidah dan bibir mereka dengan penggunting besi. Setiap kali digunting, lidah dan bibir mereka kembali tumbuh seperti biasa. Namun, peristiwa menggunting lidah dan bibir itu terus berulang-ulang bagaikan satu gitaran. Pemandangan mengeri itu mengundang jawapan Jibril. Itulah orang yang membuat fitnah dan mengatakan sesuatu yang dia sendiri tidak melakukannya. Kala Nabi Muhammad SAW meneruskan perjalanannya, baginda sekali lagi tersentak apabila dipertemukan dengan satu lagi situasi luar biasa. Di hadapan baginda, dapat dilihat satu kaum sedang mencakar-cakar muka serta dada mereka dengan kuku tembaga. Aduh, terasa ngilu dan terseksa sekali melihatnya. Lantas Jibril memberi jawapan. Itulah orang yang memakan daging manusia, yakni mengumpat, dan menjatuhkan maruah orang, yakni mencela dan menghina. Meski terkesima dengan jawapan itu, Nabi Muhammad SAW meneruskan perjalanan Isra'-nya. Kali ini, pandangan baginda dijamu dengan satu lagi peristiwa luar biasa. Kelihatan seekor lembu jantan yang besar sedang keluar dari sebuah lubang yang sempit. Tetapi, apabila lembu jantan itu cuba memasuki semula lubang itu, ia gagal. Jibril menjelaskan. Itulah orang yang bercakap besar, yakni takabur. Kemudian dia menyesal, tapi sudah terlambat. Kembara satu malam Isra' itu diteruskan lagi. Sehinggalah Nabi Muhammad SAW bertemu seorang wanita yang berhias-hias, memakai segala macam perhiasan. Rasulullah tidak mempedulikan wanita itu. Ujar Jibril. Itulah duniawi. Jika Rasulullah memberi perhatian kepadanya, nescaya umat Islam akan mengutamakan duniawi daripada akhirat. Bagaikan satu teka-teki, Nabi Muhammad SAW meneruskan perjalanan misterinya. Kali ini, baginda bertemu dengan seorang wanita tua yang duduk di tengah jalan. Wanita tua itu menyuruh Rasulullah berhenti, namun baginda tidak menghiraukannya. Lalu Jibril menerangkan. Itulah orang yang mensia-siakan umurnya sampai ketua. Kembara Isra' baginda diteruskan. Kali ini, baginda terserempak pula dengan seorang wanita bongkok tiga yang menahannya untuk bertanyakan sesuatu. Bagaikan faham apa yang bermain di minda baginda, Jibril menerangkan. Itulah gambaran umur dunia yang sangat tua dan menanti saat hari kiamat. Demikianlah pelambangan-pelambangan peristiwa simbolik yang memberi makna yang amat besar lagi mendalam kepada Nabi Muhammad SAW semasa Isra'. Ternyata perjalanan baginda dari Masjidil Haram ke Masjidil Al-Aqsa sebelum naik ke langit, bahkan menembusi 7 lapis langit lalu kembali semula ke Mekah pada malam yang sama, merupakan peristiwa Isra' dan Mi'raj yang menakjubkan. Di dalamnya tersirat begitu banyak rahsia ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang perlu kita gali dan hayati. Namun yang utama, peristiwa Isra' dan Mi'raj ini membawa sama perintah menunaikan ibadat solat. Ibadah solat yang mulanya difardukan sebanyak 50 kali solat siang dan malam, akhirnya diringankan menjadi 5 kali sehari. Setelah Rasulullah SAW berulang kali menghadap Allah Subhanahu Wa Taala memohon supaya perintah itu diringankan untuk umatnya. Sidang pendengar Shockcast Hikmah yang kami muliakan, dengan tamatnya perkongsian kisah perjalanan Isra' dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW, maka berakhirlah jua episod Hikmah bersempena Ramadan yang mulia ini. Ya, telah sebulan kita saling mendampingi. Kita berkongsi kisah-kisah inspirasi para Nabi, kita membersihkan hati, kita memantapkan iman diri sambil mengimbangi duniawi dan ukrawi. Ada rezeki, insyaAllah kita pasti bertemu lagi. Anda bertamu, kami sedia menunggu. Bersama-samalah kita menyebarkan dan merayakan kebaikan sambil muhasabah dan istiqomah mengurus ujian wabak COVID-19 dengan cekal dan redha. Masanya untuk kita bersedia mengucap selamat tinggal kepada Ramadan sebelum menjemput Syawal. Sudi-sudikan berhikmah.